Bisa rujakan. Ndi piye kecape? Totol-totol. Ndi bumbune? Rujak kerupuk. Rujak pencet iki, Dek. Rujak pencet. Rujak pencet. Nggih, Ma, iki, Ma. Rujak pencet. Kecut. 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 Kecut deh. Yo. Kecut tak enggak? Tak. Da. Kecut yo. Ijol iki ijol. Rupai. Ijol. Rupai. Ijol kerupuk enak. Rupai. Ini kecut. Enak. Enak. Dulit-dulit ya, Dek. Dulit-dulit. Dulit-dulit. Iya, dulit-dulit. Dulit. Bumbunya didulit-dulit. Dulit-dulit enak. Enak tak, Kak? Thank you.